pinggir tu. Tu dulu mi rebus. Nenek jual apa tu? Okey. Okey, biar dulu. Ni dah penuh ni tau. Jual nak mengusi ni. Okey, mai sekarang. Nak tambah lagi ni, dah kumpul cakap cukup tambah. Kumpul kepe darah sama dasar kan. Sampai nak meleleh ni, suar ni cukup. Sampai pegang ni terbawa ni abang. Abang, bayar kena kot, naik semua sin je dah menjerit dah. Ni kau tahu ni askar ni tau. Ni kau beku ni. Tapi dulu gaji dia kecil. Dah bercakit, sedap habis orang menyanyi tak sama untung. Dah ada beli keping, dah letak lagi 3-4 keping, tak boleh nak tulang besarnya. Macam nenek kerbau atas jual tak tulang. Nak pergi makan kan? Dia pun nyaga. Saya tahu lah, bertahun-tahun aku nyaga mie rebus lah. Macam-macam pesen manusia ni. Master kelas mie rebus Cik Ani Bada Tuan Cik Puan. Tiba-tiba bila sehari tak ada beli satu bulan kena potong. Kau bagi ni siap. Nanti aku cakap balik. Nak kita masak, kita pakai haji motor kan? Sebab harga barang mahal, kena afford. How to sell 80 sen ni rebus dengan daging berapa kilo yang kita mampu, and then to balance the flavor. So Pak Haji lah. Orang makan, oh dulu kan Pak Haji masih sedok soto mak aku kesannya. Orang kena dapat dia kan buang. Sedap. Datuk, daging tulang dah cukup. Lagi lembu apa, Datuk? Kalau daging macam ni, kau cari. Banyak janda, lembu janda yang kena langgar di lori semua tu. Dan azar, lembu-lembu tu, kau beli. Buat daging murah. Memang dah keras ni kan, tapi dah rebus lama-lama. Tempoh lah, orang bukan tahu. Janda ke, nak dara ke lembu tu kan, janji sedap. Dan kau bagi apa, daging apa, harimau ke, daging buaya ke, sudah ada. Janji dah gitu. Tapi tulang kena lebih buat mie rebus. Kena rebus lama-lama sampai lembut. Kau macam ni, rebus tu buang-buang tak ni. So, bila you got all this are stock tau. You imagine, sometimes stock in the restaurant, people will cook.